Balik kepada soalan yang tadi, kita secara umumnya kita boleh bahagikan was-was ni, benda yang bisikkan ini dalam diri ini, dia ada tiga. Satu ialah was-was ataupun bisikkan ke arah nak buat benda-benda yang tak elok yang memang kita suka. Contohlah tengok duit banyak sangat, asal macam nak ambil, lagi ambil tak nak duduk, dia duduk bisik kata nak ambil. Perempuan, lelaki, hubungan itu, dan semua yang mana nafsu kita suka. Dan benda ini akan ada dalam diri kita, kalau syaitan tak bisik pun memang nafsu pun dia mau, dia suka. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsu suruh benda yang tak elok. Apatah lagi syaitan bisik, dan kadang-kadang kawan-kawan hak jahat pun bisik. Min syarril waswasil khannas. Tu al-khannas tu, dia kejahatan bisikkan al-khannas, syaitan yang membisik. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan di dada manusia. Minal jinnati wan nas, itu bisikkan yang pertama, was-was. Was-was yang ajak kepada benda, bahagian pertama was-was yang ajak kepada benda yang tak elok, tapi benda tu memang seronok, kita seronok nak buat. Nafsu kita kata nak, syaitan pun kata go, be. Ini mungkin, ini tak cukup, bahagian ini dia tak cukup dengan auzubillahi minasyaitanirrajim. Cukuplah, boleh, memanglah kunci dia juga, tapi kena mujahadah, kena diri, kena bertahan supaya tak pergi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, itu adapun orang yang takut the position of his God, kedudukan ketinggian Tuhan dia, dan menghalang diri dia daripada hawa nafsu, menghalang diri dia daripada hawa nafsu. Bergaung, tuan-tuan tak dengar? Dengar okey? Dan menghalang diri dia daripada hawa nafsu, yang tu bahagian pertama. Kita boleh fight kalau kita bersungguh lawan bahagian pertama ni, kita duk lawan bisikkan tu, pahala besar, pahala besar. Bisikan yang kedua ialah was-was yang datang disebabkan kerana diri kita tak suka. Tapi was-was ni dia main dalam kepala kita. Sebahagiannya kerana syaitan, sebahagiannya memang kita pelupa ke apa, dia campur. Contoh, semayang je dia was-was. Tiga rekaat, empat rekaat, setiap kali semayang dia main was-was. Ambil ayat semayang saja dia was-was. Kena tak kena, kena tak kena. Ambil wuduk, keluar daripada bilik ayat, dia main. Ambil tak ambil tadi, ambil tak ambil. Itu was-was. Was-was tu syaitan sebahagiannya. Dan was-was ni, ulama-ulama tulis kitab untuk lawan was-was ni. Al-Imam Ibnul Jauzi, dia tulis kitab Talbisul Iblis. Al-Juwayni dalam mazhab Syafi'i tulis kitab tentang tafsirah. Nak bahaskan tentang perbedaan antara was-was dengan al-ihtiyat. Dalam mazhab Syafi'i ni dia kata tak apa, kita ambil langkah berhati-hati. Apa nak beza antara berhati-hati dengan was-was? Sehingga fuqaha tulis. Yang ni a'udzubillah minasyaitanirrajim. Yang ni pun dapat pahala. Siapa yang elak was-was tu, kalau dia selalu was-was tu, Nabi kita falyatil yaqin, datangkan yang yakin. 3, 4, 3. Tu sedukna 3, 4, 1, 2, ha, sudah. Ha, tu bukan was-was dah. Dia ada waya, dia kacau. Was-was ni macam tu. Bila tawaf, bila apa, dia was-was. Yang ni biasanya taklah begitu besar.
tak boleh besar. Kadang-kadang ada juga bisikan-bisikan yang lain. Wah-wah syaitan ni banyak. Kadang-kadang bisikan tu dia main tentang isteri dia. Tadi aku kata benda tu talak ke tak talak? Ha, dia buat kacau. Ha? Itu was-was. Tapi was-was tu kita tak suka. Kita lawan dia. Kadang-kadang a'udzubillahi minasyaitanir rajim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. InsyaAllah sesat. Tapi ada bahagian yang ketiga yang sangat berat. Dia bukan soal syaitan saja. Dia dah mai sejenis penyakit dalam psikologi. Di mana dia bila mai yang ni, dia sat-sat dia rasa macam nak keluar agama. Dia tak keluar. Dia ni penyakit. Lepas tu dia rasa macam nak talak bini. Dia non-stop duk kacau dia. Dia kadang-kadang hal ini sebab syaitan. Kadang-kadang disebabkan kerana gangguan jiwa yang dia perlu pergi berubat. Dipanggil dalam bahasa Arab Al-Waswas Al-Qahri. Ada satu Dr. Tariq apa tulis itu buku kutip kecil dalam buku ini. Ini sejenis yang berlaku dalam sebahagian orang. Itu yang kacau tu. Kadang-kadang selalu duduk main jumpa saya. Saya duduk rasa macam saya talak bini saya mufti. Oh, dia kacau. Saya duduk rasa macam saya ni orang duduk bisik suruh keluar agama. Tuan-tuan dengar, jumpa orang tu. Kadang-kadang berlaku. Kalau dia under control, dia masih waras. Dia tak hilang ingatan dia, dia kena fight benda tu. Dia kena lawan benda tu. Apa hukum syarak mengenai ini? Hukum syarak dia, nak rangkumkan tiga was-was ni, kita ambil beberapa hadis Nabi SAW. Antaranya ialah hadis yang sahabat kata kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bih. Kami wahai Rasulullah, kadang-kadang ada dalam diri kami ni benda yang rasa berat. Kami tak berani nak sebut benda tu. Ini dalam riwayat Muslim atau kamu kan dalam riwayat Imam Ahmad dalam Musnad. Dia kata bahawasanya ini ajidu fi nafsi bi syai' la an akhir min as-sama' ahabbu ilayya min an atakallama bi. Aku rasa dalam diri aku ni Rasulullah, satu benda yang kalau aku ni dicapuh daripada langit, lebih aku suka daripada aku sebut benda ni. Maksud benda kufur tu. Dalam riwayat Muslim yang tadi, yang awal, Nabi kata, awak cetumu. Kamu rasa benda tu kah? Kamu ada benda tu? Naam ya Rasulullah. Ya wahai Rasulullah. Nabi kata, dalika sarihul iman. Yang demikian itu iman yang sarih, iman yang jelas. Maksud kamu rasa ada, kamu lawan dia, tu tanda kamu beriman. Di dalam riwayat Imam Ahmad, di dalam Musnad, Nabi SAW kata, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillahilladzi radda kaidahu ilal waswasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Segala puji bagi Allah yang menolak rancangan syaitan itu, ada rancangan itu, rencana syaitan itu kepada was-was. Tak jadi kufur, sekadar was-was saja. Dalam hadis lain yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, Nabi SAW kata, la yazalun nas yatasa'alun hatta yuqal
hadha. Allahu khalaqal qalb, khalaqal khalqa. Faman khalaqallah? Nabi kata, manusia ni sentiasa akan bertanya-tanya sampai satu peringkat dia akan tanya, Allah ciptakan makhluk. Siapa cipta Allah? Siapa cipta Allah? Nabi kata, siapa yang dapati hal itu? Dia kata apa? Amantu billah. Aku beriman dengan Allah. Jawapan dia ada. Allah cipta makhluk dengan makhluk. Allah tak ada siapa pencipta lah. Allah tidak duduk dalam sistem masa tu. Allah tidak ada kemarin, sebelum, besok. Allah tak ada. Masa tu sendiri Allah cipta. So tak ada timbul bila Allah cipta, sebelum Allah ada, bila Allah tak ada sebelum. Sebab Allah ni menciptakan segala-galanya. Allahu khaliqu kulli syai. Allah menciptakan segala-galanya, termasuklah menciptakan time, masa. So tak ada lah bagi masa. There is no before and after for the essence of God ataupun for God. Tak ada sebelum dan selepas. Huwal awwalu wal akhir. Allah yang pertama yang terakhir. The first and the last. Allah yang pertama yang terakhir. So tak ada. Tapi Nabi kata, bukan semua orang boleh faham kita cakap macam tu. Kata amantu billah. Aku beriman dengan Allah. Aku beriman dengan Allah. Satu lagi dalam hadis Nabi kata, innallaha tajawaza an ummati ma hadathat bihi nafs anfusaha ma lam yatatakallam ma lam tatakallam au ta'mal. Dalam riwayat, ma lam yatakallamu bihi au ya'malu. Allah maafkan umat aku ini apa yang timbul dalam diri dia selagi mana dia tak kata dan dia tak buat. Nak bagi tuan-tuan faham macam ni. Tiba-tiba syaitan duk main, aku talak bini aku, aku talak bini aku, ataupun dia main penyakit. Nabi kata, lagi kita tak kata, lagi kita tak buat, tak kira. Faham tuan-tuan? Maksudnya lagi kita tak kata, tak buat, Tuhan maafkan. Hatta buat contoh kasar sikit, aku nak berzina ni, aku nak berzina. Lagi kita tak buat, kita tak kira, Tuhan maaf. Walaupun lintah tak elok. Kalau dah niat azam nak buat, niat nak buat, itu Tuhan kira. Niat nak buat ni macam mana? Memang betul-betul nak buat, cuma pipi tak dan nak buat pasal benda tu tak ada. Yang tu eh. Kita nak pergi tikam nombor ekor. Alhamdulillah tak ada lah dia perlis ni. Orang duk tanya, mufti perlis duk cakap banyak. Pasal apa tak hapuskan kedai-kedai ekor dia perlis? Perlis tak ada kedai. Satu dua kedai tu, hak tu dia tulis dah orang Islam jangan masuk. Melainkan pakai topi keledar masuk, kita tak tahu siapa. Tu cerita lain. Itu pun boleh kira tak sampai lima jari. Okey. Allah ampunkan benda yang hanya timbul was-was dalam diri kita. Tak berlaku. Azam ni lain. Azam ni kita nak pergi buat, kita pipi Allah tutup pula. Kalau tak tutup memang kau masuk tikam lah. Itu lain. So ini adalah hadis-hadis Nabi SAW yang memberikan gambaran selagi mana orang tu tak cakap tadi. Okey, kata dia cakap. Dia cakap dah dua. Kalau dia hilang akal, tuan-tuan, ada orang dia hilang akal, dia kena makan ubat. Kalau dia tak makan ubat, apa? Bekas macam ni, sehari dia nampak besar. Ayak ni nak tuang timpa pada dia. Itu dia main penyakit lah. Tapi kalau dia duduk main kacau dalam fikiran dia, dia lawan benda tu, dia mendapat pahala. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tak hukum diri, tak membebankan satu diri melainkan dengan kadar mampu dia. Kalau dia kontrol, tiba-tiba dia terkeluar, bukan dia niat nak keluar mulut dia, yang mana sabqul lisan, terkeluar daripada lidah apa yang dia tak maksudkan, juga hukumnya dimaafkan oleh Allah Ta'ala. Allahu a'lam.